Sekarang ni tiga penjuru eh. Yang terbaru 12 Hybrand 11. Okey, dia ada 4 blok eh. Blok yang pertama kita kena masukkan kereta lebih daripada bahagian depan ni lah, maknanya gerak ke depan, lebihkan bahagian depan ni. Itu blok pertama. Dapatkan sikit ke kiri kereta ni. Okey. Kesilangan kereta ni kalau boleh melepasi blok yang pertama ni. Ha. Melepasi blok yang pertama. Okey. So undur. Slow-slow eh, jangan laju. Okey. Blok yang kedua, kita bergerak ke belakang melepasi ni. Okey, undur lagi. Melepasi yang ni. Okey. Sabar. Blok yang kedua. Okey, blok tiga dia bergerak ke depan dan yang keempat dia bergerak ke belakang. Okey, berhenti sebelum garisan. Okey. Isyarat bagilah eh. Ha. Okey, jalan. Ke seko Z. Isyarat kanan. Gerak ni tengok depan. Dah. Okey. Isyarat kanan. Jangan laju, pelan-pelan je. Side mirror selari dengan garisan kuning tu, bawa pusing ambil. Okey, pusing ambil. Tegak antara ya. Okey. Jalan.